Yang goyak, yang goyak. Lek. Timak ni tadi kita kalah eh. Kita menang, kita menang. Ni. Menang, menang, menang. Kau lupa saya ambil area. Bawa bawa meh, bawa. Bawa tengok, tengok. Kalau kau bawa jangan tol. Wih, babi nampak. Eh, play, play, play. Rem, rem, dia free. Dia, dia free, dia. Top one. Tak ada mana? Tak tahu. Dia mati lah. Saya lalu long, lalu long. Boleh aku, boleh aku, boleh aku. Jangan, jangan, jangan. Pasang, jangan, jangan. Baik. Long, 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 dua, long, dua. Long datang eh. Dia kipik. Dia naik top, naik top, naik top. Top van, top van. Ambil, ambil. Down, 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 down. Eh, top, top van, top van, go east, top van. Dia pergi long eh, Ben, Ben, Ben. Nah, Ben. Mana bot? Mana bot? Dah, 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 dah. Body, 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 body. Dia gil long eh. Meh, depan kau, meh. Dia netop, netop, netop. Dia patah. Dia pergi kat long eh. Dia datang, datang. Meh, meh, depan kau. Mana tu? Eh, flag, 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 flag. Meh, meh. Flag bawah, long, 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 long. Lagi belly kita, belly kita balik. Belly, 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 belly. Belly kita. Belly kita, boss. Down. Dandan nak datang, babi dah tak masuk. Budak aku, budak aku, budak aku. Tak tangguh lah. Tetap kabar dia respon. Eh, body, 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 body. Dekat rem, rem. Mati lah. Nah, dah, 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 dah. Ya, dah bos. Gua, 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 gua. Jangan try, aku try. Dah, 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 aku hilang. Jaga apa? Jaga apa? Jaga apa? Gua, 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 gua. Aku apa? Jaga, jaga long, jaga long. Nice ah. Gadu, babi. Tak habis. Tak, tak apa. One kill, one kill, one kill, one kill, one kill. Eh, atas kau dua, atas kau dua, man. Naik top, naik top dua, eh. Satu free, sana, satu free. Slope, slope, slope. Slope, eh. Baik. Eh, top, top, top. Rank top, rank top, rank top. Nih. Aku tu dah loncat tapi tak guna. Eh, rank, ambil lagi kita satu. Mana saya? Mana sini begitu? Tak, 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 dua, dua, crate, dua, crate, boss, sebab, Zed, depan, Zed, dua, Zed, one more. Long, long, long. Bodoh, capri. Bo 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 bo. Mak belakang. Nampak dia. Apa kau bos? Pan tak sakit. Dia tahu babi tu spam sial. Itu apa? Babi. Ya ini dia belly dia belly dia tak. Belly dia pergi tu eh, Rosmar dia pergi. Rosmar pula apa tu? Eh, abah dia lah. Dia low lah. Eh, flag eh. Flag dua orang. Siap lah. Lepas, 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 lepas. Masa lah. Hei. Masa lah. Fak lah. Eh, top dulu, top dulu. Ben top, ben top. Eh, rem top. Rem top. Eh, bawah, bawah. Top satu lah. Flag, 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 flag. Flag. Lalu, long, long, long. Tak apa, jaga long lah. Boleh jaga long, mas? Jaga long, jaga long. Aku jaga ini, long. Belly.
Bapak sakit. Go, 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 go. Depan ni, meh, meh, eh, depan ni, depan ni, depan ni, depan ni, depan ni. Hey. Eh, aku dah bina ada orang tu lagi. Dah gerak, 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 gerak. Nice. Nice. Aku low, aku low, aku low. Aku low, aku low. Jaya, aku low. Eh, tak jaya. Aku low, aku low. Tak, bos ada tadi. Tuh, tengok. Bos. Alah. Mana bos? Eh, flat, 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 flat. Apa bos? Mana? Flat, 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 flat. Mana? Oh, next one. Lagi atas, depan kau. Mana siap? Alah, bawah. Belly, belly dia, belly dia, belly dia. Kak belly, belly dia. Flag aja ke? Flag, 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 flag. Jaga flag. Jaga, jaga, jaga datang. Dapat flag, one more, one more, flag, one more, one more. Boss, kena boss. Lari. Jangan terang, jangan terang, Sin. Jangan terang, Sin. Mah, pergi dengan aku, mah. Pergi dengan aku, mah. Go, mah, go, mah, go, mah, go, mah. Eh, eh, depri, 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 depri. Ah, depri, ya, depri. Alah. Depri, depri, meh, jangan, meh, jangan, meh. Jangan, meh. Talik, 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 meh. Depri, depri, semua pri. Jangan, jangan. Stick lah, stick lah. Kau lah, jeng. Babi, betul. Babi, mencigap aku, mah. Pantat.